Okay. Assalamualaikum tuan-tuan dan Jadi malam ni kita nak bincang isu sisa logam berat asnik di dalam beras dan produk makanan yang berasaskan beras. Kan? Okay. okay. Adakah perkara ni benar? Ya, yeah, betul. Eh? So, okay. memang beras eh, beras adalah makanan berasaskan tumbuhan yang paling tinggi uh, mengandungi sisa Logam arsenik. Ini memang benar. Kan? Kenapa berlaku demikian? Banding dengan semua makanan lain. Jauh lebih rendah. Bali, oat, kandum, jagung, seluruh ramuan-ramuan. Jauh lebih rendah. Sisa logam arsenik banding dengan beras. Sebab apa? Sebab cara penanaman beras itu, pokok padi. Eh? Uh, padi biasa ditanam di dalam sawah padi yang mana pokok padi akan tergenang atau terendam di dalam air. Jadi uh, logam arsenik, khususnya inorganic arsenik dalam bentuk inorganic arsenik itu lebih bersikun, menyebabkan penyakit, ketoksikan, uh, keracunan dan kesan sampingan kepada tubuh kita lah. Jadi uh, logam arsenik yang berbentuk inorganik akan yang larut dalam air akan mudah meresap dalam pokok padi sama melalui akar dan juga melalui pokok padi eh. terus dires, di, diserap eh, dalam pokok padi dan di, bila pokok padi berbuah terus dibawa kepada uh, padi eh. dan dia terkumpul pada kulit padi dan juga lapisan luar uh, biji Beras eh, itu lapisan Aliron yang banyak mengandungi uh, Nutrisi, protein Serat, vitamin dan mineral Dan antioksidan. Uh, itu dia punya uh, Apa kata apa uh, Di samping Beras yang Tak dipolish ni uh, Khususnya beras yang tak dipolish lah Mengandungi Zat yang tinggi, nutri nilai nutrisi yang tinggi Dan GI yang lebih rendah Daripada beras putih dia juga mengandungi uh, apa ni uh, sisa logam arsenik yang tinggi secara signifikan uh, itu, eh khususnya dalam beras yang tak dipolish maksudnya beras perang eh dan juga uh, beras parboil tapi beras parboil sebenarnya lebih rendah eh jauh daripada beras perang tapi lebih tinggi juga daripada beras putih beras yang dipolish lah jadi kita nak ambil Jalan tengah lah kita nak zat yang ada dalam beras dan uh, mengurangkan kandungan sisa logam arsenik. Jadi kita uh, galakkan ambil beras paboh lah. Beras paboh lebih rendah kandungan arsenik sebab dia dah direndam dalam air kan. Uh, begitu. bila direndam dalam air jadi logam arsenik terdapat yang terdapat dalam biji beras tersebut dapat disingkirkan keluar dia terlalu dalam air lah kan masa proses parboil merendam eh proses parboil dia merendam uh, biji padi dan juga di steam kan the steam keluar lagi uh, asnik, kan? daripada biji beras tersebut insyaallah jadi uh, apa ni pemilihan beras untuk uh, mengelakkan sisa arsenik yang tinggi adalah beras putih dan beras pabal. Uh, itu eh. Khususnya kepada bayi lah. Uh, bayi eh. Kita lebih baik ambil beras putih atau beras pabal berbanding dengan beras perang eh. Beras perang mengandungi 50% lebih tinggi. Ini mengikut kajian eh. Uh, kandungan sisa logam arsenik. Uh, beras perang 50% lebih tinggi uh, logam arsenik. Sisa logam arsenik eh. Uh, itu. Itu memang benar eh. Uh, jadi kita tak mau uh, berlaku risiko kesihatan kepada bayi dan anak-anak kita lah. Dan juga pada kita juga kan. Uh, begitu. So, cuma kesan dia jangka panjang. Uh, sebab dia dalam uh, beras perang kandungan dia walaupun 50% lebih tinggi tapi kandungan dia ada sekitar uh, saya lupa eh, kandungan berapa 40 bilion tapi tinggi lah eh, 50% daripada beras putih. Even beras putih pun mengandungi sisa uh, logam asnik yang paling tinggi banding dengan makanan-makanan yang, makanan yang lain lah. Makanan bahasa sekatuma yang lain, bijirin-bijirin lain, oat, bali, gandum, jagung, kan, quinoa dan juga beberapa sayuran beras putih pun lebih tinggi secara significant signifikan banding ke, dengan uh, gandum, bali, oat dan dan sebagainya lah. Kan itu beras putih lebih tinggi ya eh, ketara. Kalau beras perang 50% lebih tinggi. Masya-Allah. Eh. Uh, jadi uh, bagaimana kita nak uh, mengurangkan risiko terdedah pada risiko logam berat asli atau mengelakkan. mengilakan uh, jadi kita nak bagi step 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 dia lah kan kita nak ngelak langsung makan beras jadi masalah so, dia adalah satu jenis makanan ruji ya eh, bagi uh, rakyat Malaysia lah kan hmm. kecuali bagi orang yang amal uh, makan nasi sekali seminggu dua kali seminggu itu memang uh, risiko kesihatan kemudaratan daripada uh, logam arsenik lebih rendah paling rendah ah ha, eh paling rendah eh risiko dia okey jadi kita nak bincang macam mana kita nak kurangkan terdedahnya tubuh kita kepada sisa logam arsenik uh, ha, kita bincang satu persatu lah eh? kan Yang pertama, kita, pemilihan beras. Eh. Beras putih. Uh, bas putih paling rendah sisa asni. Itu yang pertama. Tapi masalahnya bas putih meningkat mengandungi GI yang tinggi 79, 78. Jadi akan meningkatkan uh, risiko penyakit kecil manis pula. Kan? Dan dia menyebabkan insulin spike, uh, gula spike dalam darah kita. Hari ini kita tak mahu juga kan. Uh, jadi bagus. Itu part tapi tak bagus daripada part yang uh, nutrisi kan uh, begitu. Jadi kita boleh amalkan pengambilan beras pabai Dia lebih rendah kandungan sisa asnik berbanding beras perang. Uh, eh? Ini bagi orang yang nak menjaga kesihatan lah. Tapi kalau orang yang dah memang amal beras putih. Kan? Uh, itu tak ada masalah lah kan. Dia lebih rendah tapi sebenarnya tinggi juga eh tinggi daripada makanan lain uh, gitu. Jadi kita kena kurangkan jugalah uh, pengambilan makanan berasaskan beras. Jangan banyak sangatlah. Uh, sampai 3 4 kali sehari makan nasi, lepas tu makan rice milk, minuman berasaskan beras dan makan makanan yang lain, Produk makan lain berasaskan beras. macam uh, Walaupun beras putih eh. sebab bila lebih banyak kita makan beras dalam sehari beberapa hidangan lebih daripada tiga hidangan sehari termasuk dengan produk-produk makanan kan jadi risikonya lebih tinggilah kan dia akan build up uh, sisa logam arsenik dalam badan kita kan uh, begitu eh jadi yang pertama pemilihan beras beras putih ataupun beras parboil kan uh, beras putih atau beras parboil ni cara memproses uh, beras eh tu beras tu sini. Uh, cara mempuasai itu dapat menyingkirkan logam asnik eh begitu uh, yang kedua yang kedua memilih jenis beras variety beras okey mengikut kajian beras basmati paling rendah antara semua jenis beras eh uh, beras, -beras lain semualah basmati paling rendah kandungan sisa logam asnik. Uh, basmati ditanam di tiga negara kan di India, Pakistan dan Bangladesh. Uh, inilah beras yang paling rendah uh, logam asnik. Eh? Jadi kalau kita nak kan jadi basmati ni memang GI dia dah rendah. Cuma kita, nak kandungan zat ah uh, nutrisi yang lebih tinggi kita boleh pilih Pabal basmati tapi harga dia lebih mahal sikit 8 9 ke 10 ringgit eh itu yang kedua eh pemilihan jenis beras basmati eh okey tadi beras putih atau beras parboiled yang pertama yang kedua basmati so bagi orang yang nak uh, kandungan nutrisi lebih tinggi dan beras basmati boleh pilih basmati eh uh, eh ada dijual eh contohnya brand Pusar Cream tapi mahal eh beras dia mahal RM10 sekilo kalau 5 kilo tu dah 50 40 lebih kalau ada offer 40 atau 38 macam tu. Yang ketiga, kurangkan pengambilan nasi dan produk makan basahkan beras. Uh, mengikut artikel uh, 7 kali seminggu dapat mengurangkan risiko penyakit-penyakit kronik khususnya kanser paru-paru, kanser pundi kencing dan kanser kulit. Uh, eh. Jadi ambil 7 kali seminggu dan ada artikel lain mengesyorkan 2 kali seminggu saja mengambil nasi seminggu. Ha. Ini agak sukar lah. Tapi bagi setengah orang yang diet, dia tak makan nasi. Seminggu, sekali seminggu dia makan nasi. Ha, itu dah mudah bagi dia lah untuk amalkan ni. Dan dia dapat mengelakkan risiko keracunan asnik. Kan? So, boleh cuba belajar-belajar lah. Kurangkan makan nasi. Kan? Ha. Itu cara ketiga untuk mengurangkan risiko keracunan asnik dalam makanan berasaskan beras. Ah ha, ini, yang ketiga, yang keempat. Jadi bila kurangkan makan beras, apa kena makan? Makan bijirin lah lah. Kita boleh makan gandum, oat, bali, jagung, quinoa, kan? Uh, kacang, kan? Uh, kacang kacang hijau, kan? Uh, kacang hijau ataupun kacang hitam, ke? Kan? Bawa bumbu, kan? Uh, tapi setengah orang dia tak boleh makan Dia nak kena, kena makan nasi Seseluruh Seseluruh so so eh Dan amal makanan hofus Alami seimbang Bebas bahan kimia aditif Dan bebas rasa racun, racun, racun pertanian Dapat mengenyangkan Perut dan sel kita uh, Jadi kita uh, Tak perlu nak Asyik makan je kan Sebenarnya makan uh, Nasi putih ni Menyebabkan uh, gula kita spike dalam darah dan insulin spike itu menyebabkan kita asyik lapar je kan uh, jadi kita nak makan lagi nak makan jadi kita kurangkan makan nasi eh? nasi khususnya uh, beras putih yang mengandungi GI yang tinggi tu uh, kemungkinan besar nanti kita dapat uh, mengurangkan uh, pengambilan makanan setiap harilah uh, macam tu eh kita, kita ambil gandum gandum bali oats uh, begitu eh tapi eh kita cubalah eh cuba untuk mengamalkan uh, makan bijirin lain eh uh, bukan saya kata kita tak payah makan beras langsung uh, tak eh yang keempat eh? yang keempat eh langkah-langkah uh, untuk mengurangkan risiko keracunan asnik ehm uh, apa ni kita ambil sayuran berdaun hijau oh, khususnya orang organik lah uh, khususnya daun ketumbar uh, disebut daun ketumbar dapat detox menyingkirkan uh, penimbunan logam berat dalam tubuh kita dalam sel dan tisu organ kita eh so daun ketumbar uh, dapat singkirkan dapat detox logam berat Uh, logam berat uh, Bukan arsenik saja termasuk juga plumbum atau lead mercury cadmium dan sebagainya kan uh, kita ambillah uh, pengambilan daun ketumbar dan juga daun hijau yang lain khususnya yang organik kita tanam sendiri uh, buat ulam ulam raja daun parsley uh, daun apa kemangi atau khususnya daun holy basil deh oleh ataupun daun ruku orang kedah panggil daun ruku daun kemangi daun selasih kan uh, kan ini semua antara uh, daun selain hijau uh, yang dapat detox uh, logam astik eh logam berat dalam tubuh kita lah kalau suplemen makanan berfungsi kita boleh ambil klorofil uh, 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 makanan produk berfungsi Produk makanan berfungsi klorofil. Yang tinggi kandungan klorofil. Iaitu spirulina, chlorella. Kan? Uh, uh, itu eh. Antara suplemen yang dapat ditakut. Logam berat dalam tubuh kita. Eh? MasyaAllah. Okay. Yang keempat. Yang keempat. No, ini yang kelima lah. Eh, yang kelima. Kita... Uh, elakkan makanan-makanan yang boleh melemahkan fungsi detox cell, fungsi metabolic cell uh, yang mengurangkan eh, fungsi sel kita, kita kena elakkan kan, jadi makanan-makanan yang tinggi kandungan residu racun pertanian, pesticide herbicide, glyphosate insecticide, fungicide semua ni kan eh, kita kena kurangkan atau elakkan uh, ya yeah. kemudian elakkan makanan yang mengandungi bahan aditif kimia pewarna perasa pemanis tiruan dan juga emulsifier uh, eh jadi kita kena kurangkan dan uh, yang ketiga kena kurangkan uh, makanan yang mengandungi lemak trans dan juga uh, makanan bergoreng uh. Makanan yang menggoreng dengan minyak yang recycle lagilah melemahkan fungsi sel. Uh, ini semua eh. Kita kena kurangkan untuk menguatkan fungsi sel, fungsi detox sel, fungsi metabolik sel. Jadi badan kita boleh nyahkan detox. Logam berat dengan lebih efisien. Kan? Uh, gitu. So, uh, inilah antara langkah-langkah uh, yang dapat kita amalkan supaya dapat mengelakkan diri kita, tubuh kita daripada uh, penimbunan logam berat khususnya asnik dalam tubuh kita akibat pengambilan uh, makanan berasaskan beras lah tadi ya. Eh. Itu eh. So uh, nanti di lain sesi kita akan bincang lagi yang lebih detail lah. Ini secara umum saja eh. Insya-Allah. Semoga bermanfaat. Okey. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين